Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah pada petang ini sesi bengkel Biashumul kita ini akan diteruskan lagi. Jadi di mana pada petang ini ada 2 modul yang akan habis kita pelajari. Mungkin juga sebenarnya mengulang sajalah. Sudah pernah dipelajari, tapi perluan saja. Okey, jadi walau bagaimanapun modul pada petang ini mengenai dengan jawi ni kali yang daripada kupu, lepasan kupu, mungkin ada berapa anulah, ada banyak masalah kali lah. Tapi yang lain belum tahulah macam mana. Jadi untuk melihat macam mana habis kita, kemampuan habis kita untuk mengeja dalam jawi. Jadi habis kita telah diberikan kertas kosong kata, kertas kosong. Jadi habis kita diminta untuk menulis jawi. Tapi apa yang habis kita tulis? Terjemahan surah Al-Fatihah. Hafal? Dia punya terjemahannya hafal. Orang daripada Indonesia barangkali dah ada. Daripada Indonesia ada kan ni? Mungkin ada masalah kali ya. Okey. Hafal kan Indah? Indah? Indah hafal? Masya Allah. Indah mengapalah. Di sini saya cuba apa namanya ini, bagi dia punya dalam rubinya, terjemahannya. Cuba habis kita tuliskan terjemahan surah Al-Fatihah ini menggunakan tulisan jawi. Saya bagi masa 3 minit cukupkah? InsyaAllah cukup. 10 minit lah saya bagi. Baik, habis kita memang buat seorang-seorang. Setiap seorang buat and tulis nama dan daripada mana, untuk rekod kami. Okey, boleh mulakan? Bismillah.
Bah, seminit lah lagi ya. Dah siap tu pasal dia ni. Kan dia bagi markah ni. Bah, kalau sebutkan kira siap semua baru boleh bagi tahu supaya indah kan. Kalau kan bagi terus boleh je bilang. Boleh lah. Baik, bagi yang sudah siap, itu ada anu di sana, terjemahannya menggunakan tulisan Jawi mengikut sistem ejaan yang kita ini pelajarannya. Jadi apa yang didapati daripada habis kita punya tulisan-tulisan ini masih di antara habis kita tu terpengaruh ataupun terkesan dengan sistem ejaan Jawi yang lama atau dinamakan sebagai Zakbatwah yang kebanyakannya kita ni. So kita ni macam contohnya belajar daripada kitab-kitab Jawi lama. Jawi maksudnya yang Zainul Talib, Zainul Insan dan sebagainya. Jadi itu mempengaruhi sebenarnya. Sedangkan sebenarnya sistem ejaan Jawi kita ni sebenarnya ada sudah sistem baru yang dinamakan dengan sistem ejaan yang disempurnakan. Sistem ejaan Jawi yang disempurnakan. Jadi maknanya tujuannya adalah supaya kita ni mengarah kepada yang lebih baik dan lebihnya kita ni sistematik lah ia punya tuan. Okey. Jadi saya ambil contoh satu di sini. Saya dah dapat menemukan ni. Kalau hendak orang yang lain meniru ni dah. Yang belum siap. Sebagai contoh misalnya di sini yang biasa kita ni tulis. Contohnya ejaan untuk. Untuk kalau ejaan lama, ejaan sistemnya macam mana? Alif, nun, tawaw, qaf ke kaf? Qaf. Kenapa qaf? Mengapa bukan kaf? Okey. Pertama, alif nun itu kalau sistem ejaan Jawi bunyinya an, bukan un. Maknanya habis kita antukkan batu di sana tu. Saling berantuk-antuk dia. Jadi ia kalau sistem ejaan Jawi mesti ada waw, alif, waw, nun. Untuk, bukannya alif nun. Dan kemudian kenapa ia qaf? Sebab memang dalam sistem ejaan Jawi yang disempurnakan untuk yang bahasa Melayu punya, huruf K, ia punya konsonan K itu. Kalau Jawinya di ujung, ia berada di ujung, ia akan ditulis dengan huruf qaf. Kalau ia di tengah, ia akan ditulis dengan huruf kaf. Misalnya pokok. Pokok, pa, waw, kaf, waw, qaf. Ia punya tu yang kaf di tengah, qaf di hujung. Kalau ijak kakak, kakak, kaf alif, kaf, qaf. Sebab sama keadaannya tadi, qaf akan ditulis dengan ejaan qaf itu sebab ia berada di hujung. Tapi kaf yang sebelum akhir tadi itu kaf. Sama je macam rokok. Bukan rokok, rokok. Okey, siap sudah semua? Kemudian antara lain lagi yang selalu di sini kalau yang dilihat ejaan engkau.
Kebanyakannya ada yang masih menulis dengan alif, nga, kaf, waw. Bunyinya, bunyinya apa nih? Kalau dalam sistem ejaan, ia boleh dua sebutan lah. Satu angku, satu lagi apa? Angku ataupun ipepet. Ipepet, pernah dengar? Iya tuh, ya ada dua bunyi lah. Satu bunyi sebab itu dinamakan sebagai pepet, ipepet. Satu lagi dinamakan sebagai italing. Italing bunyinya macam mana? Iya itu sebutan hurufnya. Bunyinya apa bunyinya? Satu satu e. Huruf e itu banget pulang bunyinya. Apa contohnya? Kalau e. Apple. Lagi enak. Kan? Jadi kalau dalam sistem ejaan Jawi, kalau yang italing memang akan ada penambahan ya. Yang tadi tu. Okey. Mesti ada ya. Tapi kalau sekiranya ipepet, tidak ada. So bermakna ipepet berkongsi dengan huruf apa tadi? Angku ni bang. Bunyi A tu. Jadi ia boleh angku, ia boleh engku ke engku. Engku ke apa ni? Engku ataupun engku. Engkau. Okey. So maknanya kalau engkau, kalau tadi alif ngakap waw bunyinya engku. Engku ya ipepet, bukan bukan italing. Kalau italing bunyinya engku. Engku. Tapi yang disalahnya adalah bukan di sana. Salahnya adalah pada kunya. Sebab sepatutnya ia ada huruf alif. Engkau. Itu antara ia punya Okey. Kemudian tadi masuklah ke dalam anunya, dalam sistem ejaan anunya. Untuk ulang kajilah sebenarnya. Memang banyak, tapi kita ni cubalah untuk menemukannya. Okey. Okey. Sekejap Kalau di sini kebanyakannya ada yang macam contohnya padanan huruf Jawi dan Rumi. Sebagian ada mengatakannya bahawa macam alif itu padanan Ruminya adalah ataupun itu padanan Jawinya adalah alif. Tapi sebagian mengatakan ia bukan padanan. Sebabnya Jawi itu ia tidak menerima padanan. Ia cuma lambang saja, perlambangan. Sebab itu ada setengah buku ia tidak akan mengatakan padanannya. Sebabnya Jawi tidak ada padanan. Ia cuma ada lambang saja. Kenapa? Ada sebabnya itu. Okey, baik. Kemudian kita masuk di dalam ini dah perlulah kali ya. Contohnya KV. Okey. KV artinya konsonan dengan vokal. Jadi yang barangkali yang ada masalah sedikit adalah mengenai dengan kalau kita lihat tu tawaw pun ada juga, taya ada taya juga. So kalau tawaw yang awal itu bunyinya to.
tohor misalnya. Kalau taya itu apa? Yang kedua. Hah? Teh. Teh kah? Ada teh kat sini masih ada? Teh. Sebab ia apa? Italing. Nah, kalau yang bertanda tu atasnya tu, yang bertupi itu italing tu. Kalau sekiranya ta sahaja, bunyinya te. Te. Dan kalau sekiranya tawau yang selepasnya tu adalah tu. Jadi ia berkongsi dengan tu dan to. Sama juga dengan taya. Taya itu ia boleh menjadi te, ia boleh menjadi ti. Dan kemudian ta alif bunyinya adalah ta. Itu sebabnya tadi itu ia indah akan ada padanan itu. Contoh macam te itu tadi. Kan? Itu ia punya no. Okey, baik. Kemudian huruf tunggal jawi kadang-kadang ia berfungsi sebagai suku kata terbuka. Apa maksud terbuka? Apa maksud terbuka? Terbuka. A, U, lagi pergi. I. Kalau tertutup misalnya ia tertutup. N-A-M, coba bunyinya. Apa bunyinya? N-A-M, bunyinya 6. Jadi, dia tutup bah. Ia punya tutup. Okey. So, ini perlu kita ketahui dulu. Ada yang terbuka, suku katanya. Tadi belajar bahasa je ni, suku kata. Suku kata tu ada yang terbuka sifatnya, ada yang tertutup. Okey. So kalau yang terbuka itu ia memang akan ada huruf vokal. Kalau dalam Rumi A, E, I, O, U. Tapi kalau dalam Jawi ada berapa? Ada 3 sahaja. So A, E, I, O, U itu masuk yang tadi sama. Tapi dalam Jawi cuma ada 3 saja. Jadi cuma yang ini tadi yang huruf tunggal itu saja ia pun boleh berfungsi sebagai suku kata juga. Contohnya be. Okey, ba saja tu boleh memberi maksud be. Okey. Jadi besar, seberang. Kalau ga pun sama juga. Geram. Garam boleh je tak? Ga alif? Okey. Okey. Kemudian kita masuk kepada satu suku kata tertutup. Iaitu ni KVK ni. KVK. Mempunyai 2 huruf. Huruf kedua huruf konsonan. Kemudian tidak ada huruf di tengah suku kata. Tapi sebenarnya masa meeting di Dewan Bahasa, saya pun antara salah seorang daripada ahli. Ada beberapa jualan yang saya anukan. Sebabnya ini walaupun ia punya ini sebenarnya ejaan Jawi yang telah disempurnakan, tetapi usulnya macam belum lagi sempurna bah. Sebab kenapa? Antaranya ada ketikanya macam ini, ia memakainya KVK-nya. Tetapi dalam ia punya tu, ia tidak memakai pun KVK. Contohnya macam bang dengan beng itu. Kalau merujuk kepada huruf Jawi, okeylah banga. Tapi kalau sekiranya merujuk kepada ia punya Rumi, banyak je tu B-A-N-G. Bang, beng. Okey. Jadi cuma ia termasuk di dalam KVK juga. Jadi kalau sekiranya suku katanya adalah gem ataupun gam, dia akan diija dengan gamim. Gam juga. Gem pun sama juga.
Kenapa tidak ada gaya mim? Gaya mim ejaannya. Kalaulah contohnya gaya mim bayara, apa bunyinya? Hah? Apa bunyinya? Hah? Gimbar. Gimbar kan tuh? Gaya mim bayaraba. Hah? Gimbir. Satu lagi ia boleh memberi manunya sebutannya selain daripada gimbir. Hah? Apa? Ingati, ia tadi itu ia boleh berfungsi dua kan? Satu lagi apa? Italing. Gamber. Orang putih, gambar. Okey. So maknanya di sana tu cuma istilahnya kalau sekiranya macam gamim tu, dia sama ada dua saja. Sama ada tengah-tengahnya ataupun i pepet. Bunyinya sama ada gam ataupun gem. Gem tidak akan ada. Sebab gem mesti ada huruf ya. Gembel. Gaya mim, baya lama. Okey. Suatu adalah gam. Gem pun nama juga. Gem. Gem dia dapat. So, gam, gambir. Gembur. Okey. Campak dengan cempedak. So, mesti akan ada dua ia punya no. So, boleh faham Okey. Alhamdulillah. Okey. Kemudian ini yang tadi ni. Italing ataupun ai. Italing ataupun ai. So di sini ni ia akan diberi huruf ya. Okey. Kalau contohnya ai tadi pin bayanun. Pintu bayanun juga. Tin dayanun. Sama tin. Tapi kalau italing apa bunyi tu? Pen kan? Pendek. Kalau pen ini pun ejaannya akan menjadi bayanun juga. Sebab italing. Pen. Kemudian di bawahnya tu apa namanya? Tender. Tender. Kemudian lagi yang dia nunya tu semak kah semak? So ia italing. Jadi ia bukan semak. Kalau semak ejaannya sin mim qaf. Se i pepet. Kalau ia sini bermakna semak, bukan semak. Okey. Kemudian seterusnya huruf vokal waw. Okey, sebab waw itu ia boleh digunakan kalau dalam ruminya u dan juga o. U dan juga o. Jadi kalau pun pun kan tu. Kalau sekiranya pong ejaannya pong. Kalau di sini pun lah. Kalau di Malaysia yang di mana Terengganu pong katanya. Saya pong jalang-jalang. Okey. So maknanya ia menggunakan waw o atau menggunakan waw je bah. So maknanya pandai-pandailah tadi itu. Kalau tutong macam mana? Bunyinya sebenarnya macam mana kan tu? Totong kah? Tutong kah ataupun tutong? Tutong. T-U-T-O-N-G kan?
Tapi ia punya tetap sama. Jadi kalau orang luar yang memang dah tahu tu apa sebenarnya ejaannya. Yang betulnya dalam Rumi. Okey. Kemudian kata ni masuk di dalam suku kata terbuka. Dinamakan sebagai KV. KV itu maksudnya konsonan vokal, konsonan vokal. Dua suku kata. Dua suku kata. So habis kita boleh lihat di sini, tempoh damit bah. Baru kita nampak nah. Okey. So kalau sekiranya okey. Itu mengapa ya? Di eja tu bah. Hamzahnya di atas, lurus ke tak? Hamzahnya di bawah kah? Itu sistem lama tu. Sistem barunya ia memang berada di atas. Walaupun sebenarnya dalam mana ni ada memang yang salah lah silap joplang dalam mananya. Tapi yang ni di eja tu memang ia di atas tu. Dia punya Yang baris di bawah tu, yang hamzahnya di bawah alif, 3 perkataan saja yang ditulis di bawah. Selain daripada tu, ia kalau sekiranya ada, ia akan ada di atas. Ada karangannya. Mudah-mudahan sampailah. Soalnya macam batah. Okey. Ya, kalau untuk yang dua suku kata, kalau bunyinya a dan i, tu yang alif tu kan, yang di atas sekali tu, baris atas sama baris bawah tu. Jadi mari. Jadi marilah. So ejaannya mim alif raya. Ya, ada ketikanya dua suku kata alif itu indah ada tu. Tapi ingati, yang di sini ni kalau yang dua suku katanya tu bukannya berbentuk aa. Tetapi bentuknya ia bergabung. Maksudnya a i ka, a u ka, lagi apa lagi? I u ka, i a ka, i ka, ataupun u a, u i, u. Itu memang akan full ejaannya. Tapi kalaunya a, itu ada ia punya ada sistem lain. Okey. Contoh macam ni ya. Dua suku kata yang a, i. Mari. Okey, suku kata yang terbuka juga. Ri pun suku kata terbuka juga, tapi a dengan i. Kaki pun sama juga. Kaki. Okey. Kemudian au. Laju batu. Ia nira dengan bila. Okey. Kemudian ini bila. Tadi ada menulis segala. Cuma mana ejaannya? Sin galam. Sin galam alif. Yang lurusnya apa? Sin ga alif lam alif. Okey. Kemudian sama juga i kata satu. I diri, ti. Kemudian u pilu, tiru. I dan u tu sama juga dengan ua. Guna mula. Ui duri bunyi. Guru dan sudu. So kalau sekiranya yang dua perkataan yang macam ini, walaupun ia terbuka, ia akan dieja full. Ia tidak ada pembuangan, tidak ada pengecualian dan sebagainya. Okey. Cuma untuk yang suku kata terbuka ya,
terbuka juga. Macam tadi terbuka juga. Tapi yang sini ni terbukanya tu bunyinya a a. A. Jadi contohnya mata. Okey. Jadi kalau untuk yang ini suku kata yang kedua yang berbunyi a tadi tu dibuang alifnya. Mata, bapa, apa lagi? Dada. Lagi? So maknanya kalau yang a tu indah perlu alif. Okey. Tapi ia yang ada alif ni terkumpul di dalam 12 huruf yang dikatakan selepas dikatakan dia punya singkatannya, kaedahnya betapa segannya Cik Jam. Betapa segannya Cik Jam. Maknanya ada juga sebenarnya ni yang terkecuali daripada ni. Ya a juga, tapi ada ditambah alif. Okey. Contohnya tadi yang saya beritahu tu dada. Ada alif ke tidak? Dada. Ada alif atau tidak? Kenapa? Sebab ia tidak termasuk di dalam betapa segannya Cik Jam. Tapi kalau ketani, istilah ketani sini bukan betapa segannya Cik Jamnya, betapa kejam ganasnya Cik. Betapa kejam ganasnya Cik. Itu yang ketani istilah yang dipakai oleh ketani lah di Brunei kebanyakannya. Kalau ikut dalam sistem ejaan Jawi itu pun itu ia punya betapa kejam ganasnya Cik. Tapi kalau yang Malaysia ada yang memakai macam inilah, betapa segannya Cik Jam. Tetap sama juga. Cuma bezanya sebutan dia punya itu saja. Jadi mana-mana yang ada huruf yang 12 ini, yang awalnya alif ataupun a, memang selepasnya tu tidak akan ada no. Bata cuma mana bata? Ba alif ta. Papa? Pap. Okey. Nganga? Nganga? Nga alif? Nga alif. Kenapa? Sebab indah ada di dalam huruf-huruf ani. Hanya ada kan tadi hanya ha alif nya. Tidak ada alif. Okey. So alhamdulillah faham. Okey, cuma ada di sini yang nota tambahan. Sekiranya perkataan yang mempunyai 3 suku kata atau lebih, huruf terakhir juga tiada huruf alif. Tiada huruf alif. Bagi yang macam mana tadi, yang 12 ni. Jadi, ia punya anu pun indah juga ada. Contohnya, percaya. Percayalah. Okey. Jadi, ia tetap juga. Percayalah. Umpama dan suasana. Tapi kalau percayalah tadi, percayalah. Ianya ada alif ke tidak? Kalau dalam Jawiba, dalam ruminya, percayalah. Macam mana ejaannya? Paraca alif, di dalam ha. Mungkin jadi percayalah kalau. Ya, kalau sekiranya ia menerima imbuhan, okey. Alifnya tu hidup balik. Misalnya tadi bapa. Bapanya menjadi ba alif, fa alifnya. Matanya mim alif,
Ta alif nya. Jangan mim alif tanya. Matnya tu. Kalau ba alif panya, babnya. Okey. Bukannya bapaknya. Sebab tu di sininya. Sekiranya menerima imbuhan akhiran, hendaklah ditambah huruf alif semula. Contohnya matanya, bapaknya. So dapat sudah dua tu. Untuk yang suku kata terbuka, kedua-duanya, ia semua ditulis komplit. Kecuali pada suku kata yang terbuka kedua-duanya dan ia bentuknya AA. Dia semua juga, cuma yang betapa kejam ganasnya ci ataupun betapa segarnya cik jam itu. Dan ini baru masuk dua suku kata ni, belum lagi masuk yang lain. Ataupun baru yang terbuka, belum lagi yang tertutup. Sebab suku kata tu ada yang terbuka, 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 tertutup, tertutup, terbuka, tertutup, tertutup. Banyak lagi yang punya tu. Itu baru dua. Kalau sekarang tiga, terbuka, tertutup, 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 terbuka, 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 tertutup, terbuka. Banyak lagi lah dia punya no. Okey. Kemudian suku kata tertutup dan terbuka yang berakhir dengan vokal A. A ni yang selalu menjadi masalah ni. Kalau A tu kan yang menjadi ya no. So di sini ni kaedahnya KVK plus KV. Maknanya suku kata tertutup dengan suku kata terbuka. Okey. Jadi vokal alif perlu ditulis pada suku kata kedua supaya berbunyi A. Contohnya hamba. Kalau Melayunya hamba itu ejaannya adalah H-A-M, ham. Itu KBK tu, hamba. B-A, hamba. Jadi untuk yang hamba itu tadi, ia perlu ditambah dengan huruf alif. Ada dalam manu tadi, betapa kejam ganasnya ci. Ada? Ba. Ada? Ada kan? Kenapa yang ada anu sini ni? Sini, atau patutnya dia juga ada. Ini kenapa tiada? Sebab tadi KB-KB-nya. Ini KBK, KB. Sebab yang tadi tu, dua-dua terbuka bang. Suku katanya tu, dua-dua terbuka. Yang ini, satu tertutup, satu terbuka. Walaupun sebenarnya ia masuk di dalam betapa segannya cik jam itu tadi, ba tu di ujung terbuka, tetapi awalnya adalah tertutup. Jangan katakan atu. Kalaupun yang terbuka dan terbuka ujungnya, tapi yang awalnya tu bukan macam buka misalnya, buka. Mana ejaannya? Bawau. Bawau. Bawau kaf alif. Lurus. Atau bawau kaf saja. Lurus. Atau masuk dalam huruf hukum kafga tu. Okey, baik, saya teruskan dulu. Sama juga macam kerja. Kerja. Ada kadang-kadang sistemnya kaf rajim saja kan. Tapi sebenarnya ia bila ia di ujungnya terbuka dan bunyinya A, okey, awalnya KVK, tetap juga di ujungnya tu dibubuh alif. Kerja, jumpa, timba, memang ada. Okey. Kemudian hukum apa sebutannya ni dengan ewa. Dengan dewa. Setiap perkataan yang mempunyai, ni pun ni salahnya saya ni kan, bunyi ni lurus kan ni? Ejaannya bawau nun, lurus tak? Ini lurus kan? Mana lurus?
Ini kalau jenis padanan lurus nih. Kalau ia merupakan padanan, ini lurus. Tapi Jawi sebenarnya kalau kira ia tidak ada padanan. Ia cuma ada perlambangan saja, lambang. Sebab itu ejaannya bawau nyaya saja. Bunyi, bukan bunyi. Okey. Jadi kalau perkataan yang punya ewa ini tadi, maka huruf waw mestilah ditambah dengan huruf alif dalam suku kata tertutup. Misalnya dewan, tewas, lewat. Dengan wa. Dengan wa. So jangan sekarang kalau kan dikira lewat anibah. Bolehkah lam ya waw ta? Bolehkah? Lam ya waw ta. Wat tertutup ke terbuka? Wat tertutup atau terbuka? Was tertutup ke terbuka? Was, W-A-S. Wat, W-A-T. Tertutup ke terbuka? Aduh, mula sudah paning ni. Ada yang terbuka, ada yang tertutup. Ingat, kalau nyawat, ujungnya itu huruf vokal ke bukan? Ya terbuka ni, ujungnya itu huruf waw bah. So, kalau sini, was dengan wat, tertutup. Tapi kita ini belajar tadi, kalau tertutup, ada alif ke tidak? Tidak ada alif. Mana ada alif kan? Sebab itu hukum yang ani special. Hukum ani special. Kenapa special? Sepatutnya lam ya wauta liwat. Tiwas. Tapi disebabkan oleh ani sistemnya dengan wa itu. Jadi waw itu mesti ditambah dengan alif. Okey. Alif. Kemudian yang ketiga, hukum derlung. Derlung. Suku kata terbuka. Ingat ya, kalau terbuka artinya huruf vokal ujungnya. Okey. Cuma kalau yang terbuka ini tadi yang bertemu huruf derlung. Dal, ra, lam, waw, nga. Istilahnya derlung. Derlung. Sebenarnya darlung pun boleh pulang juga. Darlung boleh, derlung boleh. Sini dia nukanya dengan derlung. Jadi perlu ada huruf alif pada suku kata kedua. Ingati, kalau tadi 12 huruf itu tidak ada huruf yang kedua itu tidak ada alif. Tapi yang ini ada tiak. Dari awal nang sudah ada. Kenapa? Sebab ini nana. Suku kata kedua itu adalah merupakan salah satu huruf daripada dal, ra, lam, waw, nga. Jadi kalau 5 huruf ini, okay, 5 huruf ini ada pada suku kata yang kedua, bermakna mesti dibubuh alif. Jadi dada, bara, jala, bawa. Sebabnya ia derlung itu tadi Walaupun sebenarnya ia a dan a, tetapi itu ia punya kaedahnya. Okey. Kemudian seterusnya adalah hukum kaf dan ga. Kaf dan ga. Jadi ini lain lagi ni ejaannya binyi. Bunyi bunyi ka dan ga di akhir suku kata tidak perlu ditambah alif. Contohnya suka, saka, tika, murka, tangka, bingka.
Kalau ga, laga, harga, moga. Moga ke muga nih? Moga. Rongga. Miga ke mega? Mimyaga. Apa bunyinya? Mega. Ingati, ya tu ia berkongsi I dengan I. Yang italing. Mega. Hayangaga. Hingga. Okey. Dan ada satu lagi yang punya anus ini yang perlu dianukan adalah sekiranya menerima imbuhan akhiran. Okey. Maka hendaklah ditambah huruf alif semula. Seperti luka menjadi lam waw kaf alifnya. Lukanya. Laga, melagakan. So ingati. Okey. Boleh ingat ke? Seterusnya, kita ni masuk dalam perkataan tradisi. Ini yang nulaman ya. Maksudnya ia terkecuali bah. Ia nak ikut kaedah. Biasanya ini yang menjadi masalah ni. Sebabnya ia nak ikut kaedah ni bah. Jadi pelajar pun, jangan katakan pelajar, guru pun selalunya confuse ni jadinya. Ada keindahannya. Sebab ia nak ikut kaedah bah. Yang ini yang selalu kita nenulah. Ada. Ada. Kalau ada apa? Sepatutnya ejaan baru macam mana? Alif. Dal alif. Luruskah? Alif dal alif lah. Kenapa tu? Darlong. Sebab ia darlong. A, da, a. Di. Di itu bah. Di tempat. Dal saja kan? Di. Sepatutnya, ejaannya sepatutnya apa? Dal. Dalia. Kepada. Kepada. Sepatutnya. Okey. Ke. Lagi pak. Pak alif. Dal. Dal kah? Atau dal alif? Dal alif. Ini sebenarnya kita masuk di dalam 3 suku kata ni. Itu kadang-kadang kata ni kalau dilihatkan sistem 3 suku kata ni pun jadi masalah juga. Ada bukan pelang tadi kan macam di Somping kan ada 2 versi ejaan jabatannya. Satu jim alif ba alif tanun. Yang satu lagi jim ba alif tanun. Yang mana satu lurus ni? Jim ba. Jim alif ba alif tanun kah? Jim ba alif tanun. Jabatan. So yang lurusnya ia perlu dibuang alifnya pada yang pertama itu tadi. Jabatan. Okey. Kemudian kalau kita lihat lagi tidak payah semualah. Contohnya misalnya shin raga ni apa kan bunyinya? Shin raga apa? Syurga. Syurga. Tapi kalau sepatutnya ejaan yang baru sepatutnya shin shin waw raga, syurga. Okey. Suatu ia punya no. Sama dia contohnya macam ini. Ini. Ejaan baru sepatutnya apa? Alif. Alif ya nunnya. Itu. Kalau kan kira in dia punya tu. In, it. Jim ga. Apa bunyinya? Jim kaf. Sepatutnya bunyinya
Jim kaf ni bunyinya apa? Jak gitu. Jak kan? So, ini yang yang kata ni yang sudah bani, sudah bah. Dapatnya orang kukuh sudah bah dalam mana tu? Ejaannya sama terjemah tu. Sama je manusia. Manusia. Sepatutnya manusia tu ejaannya mim alif hamzah nun nun waw. Sia. Ada alif ke tak? Sia. Manusia. Ini maknasi je ni. Patutnya bah. Maknasi bukan manusia ni. Manusia. Okey. So ini memang antara yang kata ni tradisi lah. Sama je macam dan. Dan. Ejaan dan macam mana? Dal alif nun. Kalau ikut kaedah lurus ke tak? Dal nun. Ia bukan dal alif nun. Nah, inilah antara perkataan-perkataan yang sebenarnya yang masih diputuskan di peringkat Dewan Bahasannya. Kalau ikut yang anatunya perlu untuk mensedikitkan kekeliruan itu, sepatutnya ia dal nun. Sebab ia KBK. Tapi Allah alam, dalam cadangan ia memang akan ditulis dengan dal nun, dal ada alif. Cuma Allah alam lah, itu masih di peringkat ada peringkat tertinggi dia akan memutuskan sama ada itu memang akan diteruskan atau tidak. Allah alam lah. Kalau ada, maknanya kita ini sendiri akan punya sistem tulisan Jawi khas untuk negara Brunei Darussalam. Maknanya ia mungkin akan mengikut yang lain. Okey. Kemudian ini ada lagi nota tambahan. Sekiranya menerima imbuhan akhiran, hendaklah ditambah huruf alif wawiyah yang ada tadi ni. Contohnya, ia sepatutnya alif dan alif kan? Tapi apabila ia ada imbuhan di ujung, balik ke semula. Adanya alif dan alifnya. Itukah alif ya ta waw. Itu. Ini lagi alif ya ta. Inilah akan hidup ia punya ianya. Balik semula. Ada. Okey ya. Baik. Jadi boleh ha. Okey. Saya kira ini sebenarnya sejak dari dulu kita ni akan lanjutkan sedikit saja sebabnya kita ni akan ada lagi untuk cara tulisan Jawi. Ini sebagai pengenalan saya dulu sebabnya kalau ikut ini sebenarnya untuk mempelajarinya lama ni sebenarnya, bukannya untuk sehari. Sehari bolehlah kalau sekian 24 jam kali ya. Ini dah dapat. Okey. So sebelum itu ini barangkali saya fikir antara yang juga antara yang penting juga barangkali ya. Yang dinamakan sebagai diftong diftong. Diftong ini iaitu ni au, ai, oi. Okey. So bunyi au, ai ataupun oi ini yang digelar sebagai diftong kalau ia berada di awal. Kalau ia berada di awal, ingati, kalau ia berada di awal, au kah, ai kah? Contohnya ni air. Jadi alif hamzah ya ra. Alif hamzah ya ra. Kalau tulisan dulu alif ya ra saja. Kan ir. Tapi yang ejaan barunya adalah alif hamzah ya ra. Dan hamzah itu pun ada kaedah menulisnya tu. Ia indah berumah. Ada masanya berumah tu. Macam tadi kan menguasai. Berumah ataupun indah. Ada dua version tu tadi. Ada yang menulis ada rumah, ada yang ada berumah. Ada yang menulis hamzahnya di atas. Ada yang menulisnya di tengah-tengah. Di sebelahnya. So ada kaedahnya itu sebenarnya. Kalau yang tadi itu sepatutnya berada di sebelahnya itu. 3/4 daripada itu ia punya kedudukan. Ia bukan berada di atas. Kalau di atas lain tiada. Di atas satu kalau sekiranya ia ada huruf alif yang dimulai dengan
ke ataupun di. Misalnya ke arah. Ke arah, kaf, alif, hamzahnya di atas. Nah, ke arah. Ke. Di arah, dal, alif, hamzah di atas. Di arah. Sekedi. Dinamakan sebagai hukum sekedi. Okey. So ini dia punya air, ais. Kemudian yang awal tu tadi apa tu? Cuba habis kita baca. Yang di atas tu. Alif, hamzah, waw, ra bunyinya. Yang di bawahnya audit. Kalau siapa keritanya audi, ejaannya alif. Ada keritanya audi sini. Ejaannya alif, hamzah, waw, dal ya. Audi. Okey. Kemudian kalau diftong ini, ia berada di tengah. Ini lagi ada hamzah tu. Ampayan. Saudara. Ini lagi ada hamzah. Ia cuma berada di awal-awal saja. Baru ia ada hamzah tu. Kalau di tengah, memang indada. Okey. Tadi di awal, di tengah, kemudian di akhir. Kalau di akhir, alif ya juga. Tapai, sungai, sampai, kalau, pulau. Ini apa tadi ni yang kesalahannya? Alif ngakap, wow tadi ya. Kenapa kau? Sebab ia sebenarnya adalah hukum diftong. Ia berada di hujung. Engkau. So kalau ia mengandungkan alif ngakap waw tu, angku itu sebenarnya engku ataupun angku. So yang oi di ujung sekali tu apa tu? Kaloi lagi, tomboy lagi, amboy. Okey. Jadi saya kira mungkin sampai sana sajalah. Habis kita boleh lanjutkan lagi dalam mana ni. Ada bukunya sebenarnya. Dewan Bahasa pun ada berjual. Boleh kita rujuk di sana. Sebab masa ni kita ni dah dapat dah mempunyai. Saya rasa mungkin cukuplah sekadar itu saja dulu. Mudah-mudahan habis kita faham. Soalnya kita ni ada satu lagi modul, iaitu mengenai dengan tulisan Jawiyah. Jadi kalau habis kita rasa tulisan habis kita tu alum berapa? Barangkali InsyaAllah ni akan benar-benar ditanya. Okey, jadi untuk itu saya serahkanlah ini kepada Yang Mulia Ustaz Adi Usnira untuk meneruskan. Habis kita balik pukul 5 dah jawab apa-apa.